apa? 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 Halo, apa apa? Oh, apa apa? Apa apa? Apa? Awak dia. Tunggu dia. Ikut dia, ikut, ikut. Ikut layuk, layuk. Belik tu, belik tu. Taklah, nak hadap. Bahuk, bahuk. Belik tadi. Kam. Oh, belik. Oh, oh. Hei. Jau. Jau. Jong jong. Oh, jong jong. Jong jong. Jong jong. Bahu, bahu. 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 Apa tadi? Apa tadi? Bahu. Bahu. Apa tadi? Apa tadi? Tadi. Butang na siya. Hindi maglagan. Manul. Ay, apa, Timo. Why na? Why na? Nagpakugos na. Why na? Nagpakugos na.